الحمد لله الذي حسن على الرزق في مدارج الكمال والإتقان في أداء الأعمال أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحق المبين وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'du faya ya ibadallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sidang jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala sekalian saya menyeru kepada diri sendiri dan sidang jemaah sekalian untuk meningkatkan ketakwaan kepada Allah dan sentiasa beramal saleh. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah Saba ayat yang ke-10 dan ke-11 yang bermaksud dan sesungguhnya telah kami berikan kepada Daud kurniaan daripada kami dan kami berfirman hai gunung-gunung dan burung-burung Bertasbihlah berulang-ulang bersama Daud Serta kami wahyukan kepadanya Buatlah baju-baju besi yang luas labuh Dan sempurnakan jalinannya sekadar yang dikehendakinya Dan kerjakanlah kamu wahai Daud dan umatmu Amalan-amalan yang soleh Sesungguhnya aku maha melihat akan segala yang kamu kerjakan Sebelum melanjutkan bicara suka khatib memberikan peringatan marilah sama-sama kita beri sepenuh tumpuan kepada isi kandungan khutbah pada hari ini. Sedarlah bahwasanya perbuatan berbual-bual, bermain telefon bimbit atau tidur dengan sengaja adalah perbuatan sia-sia yang boleh menjejaskan kesempurnaan meraih ganjaran pahala. Mimbar pada hari ini Membicarakan khutbah yang bertajuk Kerjaya adalah gudang Pahala Sinang jemaah yang dirahmati Allah Mimbar ingin memetik satu kisah di antara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan Zaid bin Thabit radhiyallahu taala anhu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merupakan seorang yang sangat prihatin Baginda seringkali membuka peluang dan mengasah bakat para sahabat Walaupun umur sahabat pada ketika itu masih muda belia Suatu hari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mendatangi Zaid bin Sabit Yang pada ketika itu berumur 11 tahun Kisah ini berlaku ketika umat Islam baru sahaja berhijrah ke Madinah Dan berjiran dengan bangsa Yahudi Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat memerlukan seorang yang memahami bahasa orang-orang Yahudi dengan baik. Mempelajari bahasa asing demi sebuah maslahah, iaitu mengelakkan daripada tipu daya musuh-musuh Islam. Maka ia adalah sesuatu yang dibolehkan. Ini berdasarkan kepada sebuah sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam bersama para sahabat قال زيد بن ثابت أمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم فتعلمت له كتاب يهود وقال إني والله ما آمن يهود على كتابي فتعلمته فلم يمر بي إلا نصف شهر حتى حذقته فكنت أكتب له إذا كتب wa aqra'u lahu idza kutiba ilaih Zaid bin Sabit radhiyallahu ta'ala anhu berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan aku untuk mempelajari tulisan orang-orang Yahudi lalu aku mempelajari penulisan orang-orang Yahudi untuk baginda sallallahu alaihi wasallam Zaid berkata demi Allah sungguh aku tidak merasa aman kepada orang-orang Yahudi terhadap tulisanku lalu aku mempelajarinya dan dalam tempoh setengah bulan aku telah pun menguasainya lalu aku menuliskan untuk baginda sallallahu alaihi wasallam apabila baginda ingin mengutuskan surat kepada mereka dan aku juga yang membacakan untuknya apabila baginda mendapat surat daripada orang-orang Yahudi Melalui hadis ini dapat difahami bahawa ruang ibadah umat Islam bukan hanya tertumpu kepada ibadah khusus semata-mata. Malahan banyak lagi ruang ibadah fardu kifayah yang masih kosong dan perlu diisi oleh orang-orang Islam. Kita dapat mengetahui bahawa Zaid bin Sabit radhiyallahu taala anhu bekerja sebagai seorang penterjemah. Sebuah kerjaya yang merupakan satu amal soleh yaitu dengan menginfakkan tenaga fizikal dan mental kepada agama dan umatnya sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Saba ayat yang ke-39 kul inna rabbiy yabsutur rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru lah wa ma anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin Katakanlah wahai Muhammad sesungguhnya Tuhanku memurahkan rezeki bagi sesiapa yang dikehendakinya di antara hamba-hambanya dan dia juga yang menyempitkan baginya dan apa sahaja yang kamu dermakan maka Allah akan menggantikannya dan Dialah jua sebaik-baik pemberi rezeki Sidang Jumaat yang dirahmati Allah daripada kisah Zaid bin Sabit tersebut dapatlah kita fahami bahawa Allah Subhanahu wa taala telah mengurniakan ilmu, bakat dan kemahiran kepada manusia sebagai amanah untuk memakmurkan muka bumi ini. Oleh itu, gunakalah bakat dan kemahiran yang dianugerahkan bagi memenuhi tuntutan fardu kifayah dan keperluan umat Islam. Dengan kepelbagaian bakat dan kemahiran yang dimiliki oleh umat Islam, ia akan menjadi titik tolak ke arah terbentuknya masyarakat muslim yang berwibawa Hadis yang sama juga mengajar kita Agar menjadi seorang pekerja muslim yang berkompetensi Agar mutu kerja kita mempunyai nilai yang tinggi dan berkualiti Sebagaimana firman Allah subhanahu wa ta'ala dalam surah Al-Qasas Ayat yang ke-26 Qalas ihdahuma ya <tinyat> abatis ta'jiruhu inna khaira man ista'jartal qawiyul amin Yang maksudnya Salah seorang di antara perempuan yang berdua itu berkata Wahai ayah, ambillah dia menjadi orang upahan Yang ini pengembala kita Sesungguhnya sebaik-baik orang yang ayah ambil bekerja Ialah orang yang kuat lagi amanah Dalam mentafsirkan ayat ini Syed Qutub mengatakan bahawa Seorang pekerja perlu mempunyai dua ciri Iaitu kuat dan amanah Kedua-dua ciri ini hendaklah menjadi teras dalam sistem pentadbiran dan pengurusan di dalam sebuah organisasi. Dalam konteks semasa, pekerja yang baik ialah yang mempunyai kekuatan dari segi mental dan fizikal, kelayakan, kemahiran, pengalaman, kesihatan, kecerdasan dan kesungguhan dalam menjalankan tugas. Ciri kedua iaitu boleh dipercayai atau beramanah dalam melaksanakan tugas dan tanggungjawab sifat ini perlu diberi perhatian oleh seorang majikan atau pekerja tidak kiralah sama ada kita bekerja dengan majikan atau bekerja sendiri Sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian tiada agama yang paling sempurna selain agama Islam tiada suatu perbuatan yang berharga melainkan amal soleh dan tiada amalan yang bermanfaat melainkan ia dijadikan ibadah Penuhilah gedung pahala dengan menjadikan semua kerja buat kita sebagai ibadah dalam mencari keredaan Allah. Sebagai seorang muslim kita perlu memastikan setiap perkara yang kita lakukan haruslah cemerlang supaya pekerjaan tersebut tidak menjadi sia-sia malah menjadi ibadah. Daripada Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Inna Allah azza wa jalla yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinah Yang maksudnya Sesungguhnya Allah azza wa jalla kasih Apabila seorang daripada kamu melakukan sesuatu amalan Dengan penuh ketekunan Barakallahu li walakum fil quranil hakim Wa nafa'ani wa bima fihi minal ayati wa zikri al hakim Aqulu qawli min qabli al-hanin wa astaghfirullah al-azim li wa lakum ajma'in wa lisa'il al-muslimin wal mu'minin al-ahya'i minhum wal mayyitin fastaghfiruh ya al mustaghfirin wa anta arhamur rahimin الحمد لله والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله داعيا إلى رضوانه صلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه عدد خلقه ورضا نفسه وذنة عرشه ومداد كلماته أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله تعالى ربكم حق تقاته واعملوا بطاعته ومرضاته ثم اعملوا أن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه فقال عليما حكيما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد البشير النذير والسراج المنير وارض اللهم عن آله وصحابته أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم آمنا في اوطاننا واصلح واحفظ ائمتنا وعلماءنا ووزراانا وولاتا امورنا اللهم وفقهم لما فيه عز الدين ونصر الشريعه اللهم اجعلهم هدا وتن مهتدين صالحين مصلحين واشمل اللهم بعنايتك وتوفيقك على صاحب الجلاله Kawah Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda Yang Dipertuan Agung sultan Abdullah Riayatuddin Ri Al-Mustafa Billah Shah Ibni Almarhum Sultan Haji Ahmad Syah Al-Musta'in Billah Dan Kawah Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda Raja Permaisuri Agung Tengku Hajah Azizah Aminah Maimunah Iskandariyah Binti Almarhum Al-Mutawakil Alallah Sultan Iskandar al haj Wa Kadhalika Sahibil Fakhamah Tuan yang terutama Tun Datuk Seri Utama Ahmad Fauz Ahmad Fuzi bin Haji Abdul Razak yang dipertua Negeri Pulau Pinang. Allahumma manfa'an al bala wal waba wal ghala wal riya wal riba wal zina wal zalazil wal mihan wa su'il fitan ma zahara minha wa ma batan an baladina hadha khasah wa an sa'iri biladil muslimin ammah ya rabbal alamin Allahumma inna na'udhbika minal barasi wal jununi wal juzam Wa min sayyil asqam ya arhamar rahimin Ya Allah dengan sifatmu yang maha pemurah dan maha mendengar Jadikanlah kami dan keturunan kami orang-orang yang istiqamah Mendirikan salat secara berjamaah Serta mengeluarkan zakat dan melaksanakan wakaf Ya Allah berilah petunjukmu kepada kami Pemuda-pemuda kami Pemimpin-pemimpin kami Untuk memberikan khidmat bakti yang terbaik kepada agama, bangsa dan negara Ya Allah kau hindarilah kami daripada perbuatan-perbuatan khianat dan durjana Yang merosakkan kepentingan agama dan negara Ya Allah janganlah engkau balakan kami di atas kedurjanaan sebahagian daripada orang-orang bodoh dari kalangan kami Ibadallah Inna Allah ya'mur bin wal ihsan wa ita'i qurba wa yanha'anil fahsyai wal munkari wal baw Ya'idhukum la'allakum tadakkaroon فاذكروا الله الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون أقم الصلاة